Salam sejahtera seluruh warga Malaysia. Berita hari ini daripada BH Online, Berita Harian Online, Berita Nasional, Elak beri satu lagi pengeluaran khas kumpulan wang simpanan pekerja. Kuala Lumpur, kerajaan perlu mengelak daripada memberikan sekali lagi kemudahan pengeluaran khas KWSP bagi memastikan pencarum mempunyai simpanan persaraan yang mencukupi. Selain meminimumkan kesan jangka panjang kepada dana persaraan swasta itu. Penganalisis Ekonomi University Kuala Lumpur, UniKL Business School, Profesor Madya Dr. Aimi Zul Hazmi Abdul Rashid berkata, pengeluaran KWSP dianggap sebagai pengeluaran wang simpanan kecemasan yang tidak boleh dilaksanakan secara berterusan atau berkala. Pengeluaran berterusan turut memberikan kesan jangka panjang kepada operasi KWSP itu sendiri, katanya kepada Berita Harian. KWSP dalam satu kenyataan pada Ahad juga berkata, tumpuannya kini adalah membantu ahli membina semula simpanan demi masa depan persaraan mereka berikutan penyediaan beberapa kemudahan pengeluaran yang disebabkan oleh pandemik COVID-19. Kemudahan pengeluaran itu bersifat luar biasa dan diperkenalkan berikutan pandemik yang memberi impak besar terhadap ekonomi negara. Pengeluaran yang dimaksudkan yaitu Air Lestari, Aisinar, dan Air Citra telah mengakibatkan sejumlah RM101 bilion dikeluarkan dan disalurkan kepada lebih 7,4 juta ahli atau lebih separuh jumlah keseluruhan ahli KWSP. Walaupun pengeluaran itu memberikan sedikit kelegaan keuangan kepada ahli semasa tempo pandemik dan pelbagai peringkat PKP, jumlah simpanan yang dikeluarkan kini menyebabkan seramai 6,1 juta ahli mempunyai kurang daripada RM10.000 dalam akaun KWSP mereka. Daripada jumlah itu, seramai 3,6 juta mempunyai kurang daripada RM1.000, seterusnya menjadikan mereka lebih rentan dan tanpa perlindungan persaraan. Mengulas lanjut, Aimi Zul Hazmi berkata, pengurangan dana disebabkan pengeluaran khas dalam skala yang besar akan mengecilkan size dana diuruskan oleh kumpulan wang simpanan pekerja.